Okay semua, so sekarang ni Sinar ada 3. Okay, tadi saya dah rekod, tapi pasal tiba-tiba orang kata terlupa nak save, dia dah hilang. Okay, jadi saya buat balik. Okay, basically senario 3 adalah harga emas turun. Okay, kalau tengok kat sini, basically sama je konsep dia. Saya pakai pen biru supaya nampak. Okay, so modal asal 1,000, pembiayaan 9,000, jadi total 10,000. Jadi angka lim bayati dari 9,000, management fee masih sama. Sekarang ni kalau harga turun minus 5%, sama macam senario 2. Kalau harga naik plus 5%, kita untung 500. Kat sini kalau minus 5%, kita rugi minus 500. So baki unrealized 9,500. So tolak dengan angka lim, kita kena bagi balik dekat angka lim, jadi tinggal 500. So basically kita akan nampak dalam account kita, kita cuma paper loss sebanyak minus 50% lah. Tapi kalau kita nak tolak dengan, katakan kalau kita terminate ataupun kita nak tahu betul-betul berapa kita dapat, tolak dengan management fee. Okay, so 185. Jadi kerugian kita bukan minus 50%, sebenarnya kerugian kita adalah lebih, sebab satu, harga, lepas tu kedua adalah management fee. So kalau kita ambil sama juga senario macam kalau dia turun minus 8% atau minus 10% atau 15-20%, so basically kita akan hilang modal kita hangus. Okay, even sebelum kita tolak management fee. Okay, tapi of course geng-geng yang kata, oh kita kena ada holding power. Okay, kat sini saya dah tulis lah, highlight kat sini, holding power. Sebab tu dia kata, siapa yang nak akan jual masa tengah rugi? Memang betul, tapi ini untuk calculation saya nak tunjuk. Okay, jadi kalau ada holding power, baguslah. Lagi satu, dia tak ada force sell. Okay lah, itu dia punya plus point. Okay, kita masih boleh hold, tapi dia anggap harga turun ni boleh naik balik. Okay, tapi kadang-kadang harga turun tak naik-naik balik. Okay, so kalau orang QM, kalau kata ini senario yang diorang ni ada betul, tapi kalau ini senario ni pun boleh berlaku. Pernah berlaku dekat beberapa saham, dia tak pernah naik pun. Dia naik, turun je. Lepas tu dia dah duduk ataupun dia terus keluar daripada ni. Of course emas takkan berlaku macam ni lah, hopefully. Okay, ini poin-poin yang geng-geng Q yang akan pakai lah, tapi that's beside the fact. Okay, so ini harga dia turun. So that's why kalau kita nak ni promo ataupun orang kata beritahu, kalau katakan ada yang beli dekat harga, okay, 66, 67, okay, kalau dia naik sampai 70, 75, then of course memang untung banyak lah. Tapi kalau harga 66, 67 dia beli per gram, tapi dia turun sampai 60, 62, okay, dan dengan tambah lagi management fee, memang dia rugilah. Sebab harga satu lagi, kalau you tambah spread lagilah. Dalam kes ni saya tak tunjuk spread lagi. Okay, cuma harga, penurunan harga dan management fee saja. Kalau you tambah dengan spread, maknanya at least you kena, orang kata kena harga ni 66, 67 ni kena naik sedikit lebih. Maknanya mungkin 69, 70, baru you akan nampak untung sedikit sebab ada spread. Okay, so that's why kalau pakai JAE, okay, kalau harga naik 10% atau 20%, okay, dia dah cukup baiklah. Maknanya dah tolak dengan your punya spread, katakan 6% atau 5%, berapalah, tambah dengan management fee 3.5, lebih kurang okay. So as long as dia lebih kurang lebih daripada 10% atau 15%, memang confirm untung. So pasal you pakai JE, that's why 1-2% tu pun dah cukup. Sebab kalau kita darat dengan 10, then you dapat. That's why kalau harga 66, 67 ni, kalau you beli, mungkin siapa yang beli 66 sampai 68 atau siapa yang beli 67 sampai 69, dia dah sebenarnya untung. Sebab you cuma perlukan minimum at least 1%. Sebab 1% darat dengan 10 adalah 10% lah, lebih kurang. Jadi sebab 66 bagi dengan 10 lebih kurang ataupun 1%, dia lebih kurang 0.66 lah, okay, ataupun round dia lebih kurang $1 lah, okay. So as long as dia naik dalam $1, you all boleh untung. That's why ada yang join QM ni, sebenarnya dia dah buat untung. Ada yang buat untung, there's no denial about it, okay. Tapi sekarang ni orang persoalkan adalah cara you all orang kata promote, okay, dan cara you all cuba nak deceive, okay, deceive orang lain. Itu yang sebab sekarang ni harga emas dia memang naik macam ni, okay. Masa COVID, lepas tu masa perang Russia, lepas tu yang baru-baru ni,
So harga-harga ni dia adalah kira macam all time high ataupun puncak. So siapa yang beli dekat sini, kejap saya ambil color lain. Okay, siapa yang beli kat sini, okay, jual kat sini memanglah untung, ataupun beli kat sini jual kat sini memanglah untung, ataupun beli kat sini jual kat sini memanglah untung. Tapi kalau geng-geng yang katakan mana saya ambil, kalau ada yang beli dekat sini, okay, mau dia okay, mungkin masa dia lepas yang bulan 12 hari tu mungkin sikit je dia dapat untung, tapi lama dia kena hold. Ni yang orang kata holding power lah. Okay, so lama, mungkin 2-3 tahun ataupun setahun setengah dia kena, mungkin daripada perang Rusia Ukraine sampai ke yang baru ni, ataupun masa COVID hari tu, lepas tahun 2 tahun tu dia naik balik, baru dia untung sedikit. So bila naik sikit je, lepas dia punya harga, lepas tu tolak sikit dia punya spread, mungkin dia dah, orang kata dah net profit, kira lega lah. Okay, jadi sebab tu bila kita promote ni, okay, janganlah suruh orang beli dekat sini, dekat puncak ni. Okay, kalau you also promote kat sini, boleh lah pakai leverage 10 times. Okay, ada untungnya. Okay, tapi sekarang persoalannya yang y'all leader-leader QM semua pergi corner sana corner sini, tak jawab soalan, lepas tu nak argue juga pasal yang 31.5, lepas tu jadi macam-macam case ni, lepas tu pasal bullion bank lah, Pertmin lah. Ni mungkin betul, Brinks mungkin betul, tapi saya tak pasti. Okay, tapi yang kena pergi sampai Australia, lepas tu kena patah balik pasal AMLA, Vietnam, kan semua ni diorang deny, kan malu sendiri. Okay, yang y'all tak bagi fakta yang yang benar. Okay, jadi malukan diri sendiri je. Okay, dia sebenarnya betul macam saya kata dekat sini, senario nombor 2 ni. Okay, tengok, pakai leverage memang untung. Boleh tanya budak-budak forex, okay, CFD, kenapa dia orang suka pakai leverage dalam forex ni. Okay, sebab memang boleh untung sekelip mata, satu malam, 1 jam, even 30 minit, ada yang 1 minit, 2 minit boleh untung. Modal mungkin $10 atau $100, boleh grow sampai $1,000 sebab pakai leverage. Jadi GAE pun no difference, dia pakai leverage. Kalau harga dia beli, dia naik, okay, memang untung. Tapi sekarang ni persoalannya bukan pasal yang ni, persoalannya adalah yang pasal management fee, berapa percentage yang Uncle Lim. Tapi kalau harga tak naik, lepas tu tolak spread apa semua, tengok kalau senario ketiga kita dah tunjuk, okay, apa masalah dia. Okay, kalau harga belian tu duduk ke atas, dia turun, okay, lebih daripada 2 tahun 3 tahun ataupun lebih certain percentage. Okay, kalau you terminate memang tak dapat modal. Even kalau yang untung kat sini pun 5%, 10% pun, okay, you kena pastikan at least 3 tahun atau 4 tahun sebelum tu you terminate. Kalau 5% lah. Kalau 10% rasanya dekat 4-5 tahun you kena terminate. Kalau maybe 15% mungkin 9 tahun 10 tahun you kena terminate. Kalau you tak terminate, you cuma buat Uncle Lim happy je. Okay, satu lagi you buat happy adalah leader QM lah, sebab dia orang dah makan commission. Okay, saya akan touch on topik satu lagi yang orang kata commission sampai 10%, 20%, macam mana dia boleh dapat spread cuma 6% apa semua. Tapi kalau you all tengok calculation sini, dekat mana Uncle Lim buat duit ni, okay, dengan harapan, sebab that's why sekarang ni Uncle Lim ni pandai. Masa harga tengah naik, harga tengah memuncak ni, dia introduce yang 10x ataupun dulu dia introduce 5x. Okay, cuba tanya Uncle Lim ataupun siapa-siapa sekarang ni, kalau harga tengah turun, okay, katakanlah paras, kalau katakanlah 60 ataupun 55 per gram, ada tak Uncle Lim akan ada facility ni?